Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya baru kembali daripada musafir di tanah Arab dan apabila sampai di sini saya tengok social media ada berbagai perkara aneh eh, telah berlaku, telah disampaikan oleh sesetengah pihak. Antaranya adalah yang mengatakan bahawa apabila kita berada di atas bukit kita lebih dekat daripada Allah berbanding di kaki bukit. Kemudian ada pula yang mengatakan bahawa Allah itu alam gaib. Ha, jadi berkenaan atas bukit di kaki bukit lebih dekat daripada Allah yang mana satu itu kita akan bincang dalam sesi lain sesi ini saya nak menyentuh tentang kenyataan yang mengatakan bahawa Allah itu alam gaib. saya rasa semua orang sudah sedia maklum siapa yang mengeluarkan kata-kata itu dan kita juga ada melihat ramai yang telah memberi komen telah menegur bahawa kenyataan yang dikeluarkan itu adalah batil dan salah saya rasa kita juga tahu siapa yang mengeluarkan kenyataan itu iaitu Dr. Maza Mufti Pelis. Eh. Cumanya kali ini saya nak menyentuh tentang bagaimana Dr. Maza mengeluarkan kenyataan tersebut dengan lancar. Jadi apabila kita dengar sekali, kita dengar seolah-olah betul dah apa yang Dr. Mazhar cakap tu. Jadi saya nak membawa anda untuk melihat kenyataan yang Dr. Mazhar tu bagaimana dia mencampur adukkan perkara yang batil, yang salah dengan perkara yang benar. Ha, mengatakan perbezaan alam. Sesuatu alam itu berbeza dengan alam yang lain dan sebagainya. Kemudian meletakkan bahawa Allah itu alam ghaib. Ha, macam mana dia beliau meletakkan kebatilan di dalam ayat yang kedengaran sebagai betul. Ha, jika kita dengar seolah-olah Dr. Mazhar ini telah terpengaruh dengan cerita Ant-Man Quantumania itu. Ha, alam kuantum yang mana ada alam lain di dalam dunia itu kan Seolah-olah Dr. Maza terpengaruh dengan movie tersebut okay, Sebelum saya nak menunjukkan apakah kenyataan yang batal dicampurkan dengan ayat yang benar itu Kita dengar dulu apa yang Dr. Maza katakan Allah itu tak sama dengan makhluk Maka turun Allah tak sama dengan turunnya makhluk Sebab itu ada alam, alam gaib dan alam syahadah Allah itu alam gaib Allah itu alam gaib Allah itu alam gaib yang tak sama dengan alam syahadah. Alam manusia, alam jin tak sama. Alam kita dengan alam atom, uh, atom, proton, neutron tak sama. Alam kita dengan alam ikan tak sama. Bagaimana alam ghaib, masalah bawah, atas dan seumpamanya, tidak sama dengan makhluk. Walaupun mungkin sama dengan perkataannya. Dan ini tidak dipahami oleh orang-orang yang kadang-kadang terlalu nak berfalsafah. Allah itu alam ghaib. Okay. Kita dengar tu Dr. Mazam mengatakan bahawa Allah itu alam gaib. Dan bagaimana seriusnya muka Dr. Mazam mengeluarkan kenyataan dengan lancar mencampur adukkan kenyataan-kenyataan tersebut. Jadi, saya letakkan dekat sini apa yang Dr. Mazam cakap dalam bentuk penulisan. Jadi, kita boleh lihat sendiri apakah kenyataan batil yang dimasukkan di dalam kenyataan ayat-ayat yang benar. Okey, kita tengok kat sini. Okey, Dr. Mazhar mengatakan kalau kita anggap Allah itu tak sama dengan makhluk, maka turun Allah tak sama dengan turun makhluk. Betul dah? Itu betul. Itu yang saya kata kebenaran kan? Benar. Ayat tu betul. sebab itu ada alam ghaib dan alam syahadah. alam ghaib, alam musyahadah. Ada dua lah. Memang betul lah. Itu pun betul juga. Memang alam ni, ni terbahagi kepada dua. Alam ghaib dan alam musyahadah. Alam musyahadah ni adalah alam yang boleh kita lihat dengan semua paca indera kita. Yang mana ada yang kita nampak di semua ini dipanggil sebagai alam musyahadah. Okay. okay. Kemudian Dr. Mazhar menyebut Allah itu alam ghaib. Haa kat sini kan. Dan tak sama dengan alam musyahadah alam ghaib tak sama dengan alam musyahadah tu betul. Tapi meletakkan Allah itu alam ghaib tak betul. Ha, nampak? Dekat situ yang kita kata mencampurkan kebatilan dengan kebenaran. Alam ghaib tak sama dengan alam musyahadah tu betul. Tapi Allah itu alam ghaib tak betul. Okey, seterusnya. Alam manusia dan alam jin tak sama. Okey, betul. Alam kita dengan alam atom atom, proton, neutron tak sama. Ha, yang ni pun tak ngam juga sebab atom, proton, neutron dan sebagainya itu adalah alam musyahadah, alam kita yang boleh dicapai dengan panca indera. Ha, dekat sini kita nampak seolah-olah Dr. Mazhar dah terpengaruh dengan cerita and men Quantum Mania tu kan dalam cerita Quantum Mania tu kan nampak ada satu lagi ha? movie tu menunjukkan ada satu alam di situ ha? macam Dr. Mazhar ni dah ingat oh itu alam lain alam quantum ada satu alam lagi dekat situ kan padahal proton, neutron dan sebagainya itu adalah alam musyahadah yang mana boleh dicapai dengan panca indera dengan dengan alat-alat teknologi kita boleh mencapai dan melihat ha? neutron, proton dan kuantum. Ha. Jadi perkara ni dah tak betul sebab kita tahu lah Dr. Mazhar bukan saintis jadi apa yang dia tahu tentang proton, neutron dan sebagainya tu. Jadi dia hanya nak sebut seolah-olah itu alam lain. Ha seperti cerita Kuantumania yang saya sebut tadi. Alam kita dengan alam ikan tak sama. Ha jadi dia dah masukkan perkara lain pula nak mengatakan bahawa ini alam ni dia nak mengelirukan anda betul lah kita duduk di dalam atas darat dan ikan duduk di dalam laut jadi dia mengatakan alam tersebut dengan alam ikan itu tak sama padahal kita dan ikan ini di dalam alam musyahadah yang mana kita boleh lihat ikan dengan pacar indera kita jadi ikan adalah di dalam alam musyahadah ha, jadi dia nak mengelirukan anda saya confused adakah memang Dr. Mazhar tidak tahu tidak faham perkara itu atau memang Dr. Malzah sengaja untuk mengelirukan orang-orang yang kurang ilmu untuk menarik mereka untuk menyokong pihak-pihak tertentu ni. Ha, jadi ini jadi kekeliruan sikit pada saya adakah Dr. Malzah memang kurang ilmu? Jadi jika kurang ilmu takkan boleh jadi mufti kan? Okay seterusnya. Bagaimana alam gaib masalah bawah, atas dan seumpamanya tidak sama dengan makhluk. Ha, ini pun tak betul. Sebab alam gaib itu sendiri juga adalah makhluk. Jadi apabila nak mengatakan bahawa masalah bawah, atas dan seumpamanya tidak sama dengan makhluk. Kenyataan itu adalah tak betul. Kenyataan itu sendiri adalah batil untuk mengelirukan. Ha, sebab. Alam ghaib adalah alam yang dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala juga. Jadi alam ghaib itu sendiri adalah makhluk. Jadi nak mengatakan bahawa atas bawah seumpamanya tak sama dengan makhluk, itu statement itu dah salah. Ha, nampak tak? Ha, jadi bagaimana Dr. Mazza boleh mengartikulit dengan lancar dengan mencampur adukkan semua, mencampur adukkan kebatilan dan kebenaran di dalam satu ayat yang nampak cantik macam betul. Itu yang merisaukan sebab apabila orang yang kurang ilmu dengar, mereka mengangguk-angguk, oh betul juga apa Dr. Mazza cakap kan, Allah itu alam gaib. Ataupun nak dikatakan, mungkin nak mengatakan bahawa Allah itu berada di alam gaib. Macam mana nak meletakkan Allah di alam gaib? Alam gaib itu alam jin, alam syaitan. Takkan Allah bersama dengan makhluk-makhluk yang lain ini? Tak betul. Dan kita juga telah diterangkan oleh ramai asatizah yang mengatakan bahawa selain Allah itu adalah makhluk. Alam-alam yang dijadikan oleh Allah adalah makhluk. Alam gaib ke, alam musyahadah, alam yang kita ada sekarang ni ke, semuanya adalah makhluk. Apa yang ada di dalam alam gaib, semuanya juga adalah makhluk. Seperti mana apa yang ada di alam musyahadah ni. Jadi semua makhluk. Alam sana pun makhluk alam gaib itu juga makhluk alam ini juga makhluk cuma nya alam gaib itu adalah alam yang mana kita tidak boleh mencapai dengan paca indera untuk melihat makhluk makhluk Allah yang telah dijadikan yang mendiami alam gaib itu kita tidak dapat melihat jadi bagi kita itu adalah alam gaib tapi bagi Allah semuanya adalah makhluk jadi Allah tidak sama dengan makhluk makhluknya laisa kamil shay kita tahu itu Ha, jadi, bagi Dr. Mazza, makhluknya adalah apa yang kita nampak ha, di alam musyahadah ni yang kita nampak ini. Ha, inilah yang dimaksudkan oleh makhluk agaknya. Ha, sebab apabila sampai ke alam gaib, Dr. Mazza cuba mengatakan bahawa turun atas bawah di alam gaib itu tak sama dengan makhluk. Itu statement tak betul. Amat pelik apabila Dr. Mazza cakap macam itu. Sebab alam gaib itu sendiri juga adalah makhluk. Ha -ha. Jadi, turun naik atas bawah, kita tidak tahu, ha, tapi nak mengatakan tak sama dengan makhluk. Dr Mazhar seolah-olah nak mengatakan bahawa Laisa mislihi slih kan. Allah tidak sama dengan makhluk. Jadi alam gaib itu tak sama dengan makhluk. Dr Mazhar ma masukkan macam tu bagi orang keliru. Jadi orang yang kurang ilmu, ha, kurang menuntut dengan guru akan dengar macam betul lah. Jadi alam gaib itu tak sama dengan makhluk. Sebab nak meletakkan oh, kita ini makhluk. Alam gaib itu bukan makhluk lah. Ha, jadi tak betul. Itu yang merisaukan sebab Dr. Mazhar adalah orang yang sangat berpengaruh. apabila beliau bercakap, campur aduk macam ni, memang akan ada orang yang terpengaruh yang ikut. Jadi mereka akan meletakkan Allah bersama dengan makhluk di alam gaib. Ha, jadi itu sangat mengelirukan orang awam. Saya bimbang Dr. Mazhar jika terus berpegang macam tu dan tak tarik balik apa yang Dr. Mazhar cakap tidak membetulkan kembali dia akan mengelirukan akan membawa kepada perkara-perkara yang lebih pelik eh, di dalam minda-minda mereka-mereka ni jadi jika Dr. Mazhar tidak membetulkan kembali apa yang Dr. Mazhar cakap tu maksudnya memang Dr. Mazhar percaya apa yang dia kata itu adalah betul Allah di alam ghaib ataupun Allah itu alam ghaib Adakah memang itu yang Dr. Mazhar pegang, percaya eh, sebagai seorang mufti yang mengawal perkara-perkara tentang agama Islam di negeri Perlis? Itukah apa yang Dr. Mazhar nak sampaikan, nak kembangkan kepada pengikut-pengikut Dr. Mazhar, penduduk-penduduk negeri Perlis? Dan adakah fatwa-fatwa yang dikeluarkan oleh negeri Perlis ini berdasarkan kepada akidah bahawa Allah itu alam ghaib ataupun berada di alam ghaib? Okey, setakat ini dulu kita fikir-fikirkanlah. Sekian wabillahi taufik wahidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.